Baiklah, terima kasih rakan setugas kita Muammar dan Nadira. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Salam ceria anda. Alhamdulillah, terima kasih atas kesetiaan anda dalam menyaksikan rancangan Rompai Pagi lintas langsung dari daerah Plaid. Seperti biasa, kami akan menemani bis kita dan juga mengongsikan beberapa maklumat serta bahan visual yang telah disediakan oleh rakan setugas kita untuk hari ini. Dan untuk perkongsian bersama keadaan cuaca di daerah Plaid pada pagi ini dalam keadaan yang mendung juga ya. Namun apa yang diharapkan, semoga ianya beransur cerah menjelang ke petang nanti. Baiklah, dah terlebih dahulu saya mengusikan dua info semasa yang akan berlaku di sekitar daerah Blight, iaitu mengenai dengan pemotongan sementara bekalan elektrik di kawasan W4, Simpang 415, Simpang 423, Simpang 425, Simpang 433, Jalan Maulana dan kawasan sekitarnya akan berlaku pada hari Ahad ini 25 Jun 2023 bermula pada jam 8.30 minit pagi sehingga kerja-kerja selesai. Dan penutupan sementara ini disebabkan oleh kerja-kerja penggantian sub distribution feeder pillar. Jadi diharapkan kepada penduduk yang tinggal di kawasan berkenaan agar mengambil maklum tentang perkara yang telah disampaikan. Dan maklumat seterusnya itu mengenai dengan syarikat Blue Dash Engineering dan Management Sdn Bhd dengan kerjasama Kementerian Kesihatan Blood Bank akan mengadakan kempen derma darah yang mana ianya akan diadakan pada hari Jumaat ini 23 Jun 2023 bermula pada jam 8.30 minit pagi sehingga jam 12 tengah hari. Dan kempen ini akan bertempat di bilik persendangan Blue Dash X11 lot 4505 Simpang 366 Kuala Belait. Itu dia ada dua info semasa. Sekarang kita akan beralih menyaksikan satu bahan visual untuk tontonan bersama. Daerah Belait adalah daerah yang terletak di persisiran pantai di wilayah barat paling utara di antara Sungai Belait dan Laut Cina Selatan di negara Brunei Darussalam. Daerah Belait juga dikenali dengan nama jolokan emas hitam yang banyak mengeluarkan hasil bumi iaitu minyak dan gas. Bandar Pekan Belait mempunyai seni bina yang unik, menggabungkan elemen tradisional dan moden. Leretan kedai menampilkan fasa dengan corak dan reka bentuk klasik sekitar tahun 50-an. Pekan Belait bertukar wajah dengan infrastruktur dan kemudahan yang disediakan oleh pihak kerajaan. Kini ianya terkenal dengan rumah kedai yang berwarna-warni. Sampai saja ke Bandar Pekan Belait, saya tertarik hati ingin mencuba sarapan ala-ala barat di lorong kedai Pekan Belait. Aroma wangian roti berbagai pilihan membuatkan saya memilih salah satu hidangan roti sebelum meneruskan jalan-jalan di Pekan Belait.
Satu ketika dulu, Pekan Blight ini cuma dipenuhi dengan kedai-kedai runcit dan kedai-kedai rempah bagi kemudahan orang ramai ketika itu. Namun, kini leretan kedai berwarna-warni ini digunakan sebagai restoran, kafe dan kedai menjual barangan harian bagi menambah daya tarikan di Bandar Pekan Blight. Berjalan seketika di kawasan kedai, dapat kita lihat Tugu Menara Jam yang dibina sekitar tahun 1968. Lokasinya di tengah-tengah pusing keliling Jalan McCarran dan Jalan Bunga Raya Pekan Blight. Salah satu lagi bangunan lama di Pekan Blight, kita berkunjung ke Gerai Jalan Rambai. Tempat yang menjadi kegemaran sehingga kini yang menyajikan berbagai menu pilihan daripada sarapan pagi hinggalah menu hidangan makan malam untuk penduduk di sini. Di kawasan Pekan Blight ini juga terdapat sekolah swasta, bangunan gudang beras untuk dijadikan tempat aktiviti sukan, bangunan kerajaan seperti Jabatan Belia dan Sukan, Jabatan Lembaga Bandaran Blight dan Seria, Bangunan Bumi Putra, Jabatan Perikanan dan Jabatan Perlabuhan Blight yang berhampiran dengan Taman Persiaran Kuala Blight di pinggir Sungai Blight. Seperti daerah yang lain, Pekan Blight tidak ketinggalan dengan fasa pembangunan, seperti terbangunnya kompleks-kompleks kerajaan yang berpusat di tengah-tengah daerah Blight, seperti Balai Polis, Masjid Utama Daerah Blight, Bangunan Jabatan Bandaran dan Pusat Pentadbiran iaitu Pejabat Daerah Blight. Sementara itu, bersebelahan kompleks kerajaan Jabatan Daerah Blight, terdapat juga Padang Bandaran. Padang Bandaran ini tempat tumpuan bagi acara-acara kebesaran dan kenegaraan seperti Majlis Ramah Mesra Bersama Rakyat dan acara sambutan Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.